1-0. Enggar, Vi, Ale. Double points, 2-1. Enggar, Ti, Ale. Ah. Flo. Enggas, iya Flo. Enggar, Pri, Ale. Double points, 3-2. Gar, Ti, Ale. Double points, 4-3. Gar, Ti, Ale. Lima, tiga. Enggar, Ti, Ale. Kita tulang kembali serang. Hah? Flash. Udah tiga set itu. Empat, lima. Enggar, Ti, Ale. Lima sama. Enggar. Pi. Pi. Ale. Flash 3 menit. Flash 3 menit. 6-5. Ayo. Ujik yang lain. Enggar. Pi. Ale. Sabtu. Sabtu tanggal berapa ya? 7-5. Enggar, Ti, Ale. Tete, ini jangan lupa cari depan. Tete jadi di sini. Iya kan? Enggak. Iya, kamu siapa? 8-5. Kamu siapa? Enggar, Ti, Ale. Double points, 9-6. Enggar, Ti, Ale. Double points, 10-7. Enggar, Ti, Ale. Delapan, sepuluh. Enggar, Ti, Ale. Sebelas, delapan. Enggar, Ti, Ale. 12-8. Enggar, Ti, Ale. 13-8. Enggar, Ti, Ale. 9-13. Enggar, Ti, Ale.
14.9. Enggar. Si Ale. Double points 15-10 and match.